Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama channel Info Semasa, di mana channel ini akan menyiarkan berita-berita politik terkini. Oleh itu, jangan lupa tekan butang subscribe bagi mendapatkan info-info terkini daripada channel ini. Sila tekan butang like, komen dan share bagi menunjukkan sokongan anda semua. Terima kasih yang tidak terhingga. Hakim Mahkamah Rayuan tarik diri dengar kes Rayuan Najib saman Tommy. Berita hari ini dipetik dari Malaysia Gazette. Hakim Mahkamah Rayuan Dato' Aziza Nawawi menarik diri daripada mendengar rayuan Dato' Seri Najib Razak untuk mengembalikan kes samanya terhadap bekas Peguam Negara Tan Sri Tommy Thomas. Aziza sepatutnya mengetuai panel 3 hakim Mahkamah Rayuan bersidang bersama-sama Datuk Si Mi Chun dan Datuk Lim Chong Fong. Pada prosiding hari ini, hakim wanita itu mendedahkan suaminya, Datuk Nik Suhaimi Nik Sulaiman, yang kini sudah bersara pernah berkhidmat di bawah Tommy di Jabatan Peguam Negara. Selepas 10 minit penangguhan, peguam itu memaklumkan Najib mahu Aziza terus berada dalam panel mendengar kes rayuan tersebut.